macam mana orang-orang yang ni beriman. Okey. Ini dipanggil jumlah apa? Fa'liyah. Ini sebab dimulakan dengan fa'il, dipanggil jumlah. Jumlah tu makna apa? Ayat. Fa'liyah. Maknanya fa'il dia kekal mufrad. Walaupun fa'il dia berapa sekalipun, dia tak akan berubah. Ia akan berubah jantinanya sahaja. Sekiranya yang beriman tu ialah muslimat. Al-muslimat jadi fa'il bagi apa? Fa'il mesti bagi depan eh. Kalau orang perempuan, orang-orang perempuan Islam itu beriman, cuma kita tukarkan dia kepada hiya. Hiya jadi apa? Hiya tu'minu al-muslimatu. Dia kekal mufrad tak? Hiya mufrad. Hua pun mufrad. Cuma yang bertukar di jantina saja ni. Tetapi bila tuan-tuan jadikan dia jumlah ismiyah. Apa makna jumlah? Ayat. Ismiyah yang dimulakan dengan isim. Kita terbalikkanlah. Cuba terbalikkan, dia akan jadi al-muslimuna. Ini jadi apa jumlah ismiyah ni? Alif lam ni akan jadi, ini akan jadi mubtada. Dia akan jadi subjek lah. Ni jadi subjek. Ya? Yeah? Yang ni akan mengikut. Dia akan jadi yuk mi yuk minu. Nah, dia akan ikut. Kalau al-muslimah tu, okey tuan-tuan, kalau hunna apa? Hunna yuk min na. Dia akan ikut-ikut diagram ni lah. Inilah perbezaan ayat dimulakan dengan isim, dia akan mengikut. Tetapi ayat bila dengan fa'il, dia kekal satu macam tu. Sebab itulah menjawab persoalan Abang Khidir, maknanya dia kekal yu'minu walaupun fa'il dia ialah ramai, iaitu al-lazina. Okay, jangan terkeliru dalam bab itu ya. Sebab itu memang dah kaedah dalam tata bahasa Arab. Okey tak? Okey. Semula. Cuba terjemahkan. Innama hanya senya. Yuk minu. Dia beriman. Okey. Dia beriman. Sebenarnya dia ni tak boleh sebut dah. Sebab fa'il dia ada di sini. Tak apalah. Hanya senya. Yang beriman ke? Bi ayatina. Ayat-ayat kami. Kami ni siapa? Allah. Alladzina. Orang-orang yang. Dia kalau nak terjemah mubtada khabar, saya lagi suka. Tapi tak dapat. Tak ada kitab yang membenarkan saya punya. Sepatutnya, hanya orang yang beriman dengan ayat kami ialah. Baru senang nak faham. Tapi hujah saya tu tidak disokong oleh 2-3 buah kitab yang saya buka eh. Tak boleh nak buat apalah. Tak apalah. Ayat, hanya senya orang yang beriman dengan ayat-ayat kami. Allah membataskan. Alladzina. Orang-orang yang. Iza. Zukiru. Mereka telah diperingatkan. Mereka tu siapa? Al-lazina. Orang-orang yang apabila mereka telah diperingatkan bi ha-nya, iaitu dengan ayat-ayat kami. Ayat-ayat Allah ni ada dua jenis lah. Sama ada diperingatkan dengan ayat-ayat makru'ah yang dibaca dalam Quran, kita faham, belajar dan akhirnya kita insaf. Itu diperingatkan dengan ayat Quran. Ya? Yeah? Yang kedua dipanggil ayat kauniyah yang di sekeliling kita ni. Kucing, beliung, taufan, kebesaran Allah, udara, oksigen, apa semua ni juga dipanggil ayat. Yang kalau kita berfikir sikit je, sudah terdetik kepada kita satu keinsafan. Itu juga ayat-ayat. Diperingatkan dengan ayat-ayat
dengannya, iaitu ayat-ayat kami tu, sama ada ayat Quran sendiri mengingatkan ataupun fenomena alam yang disebutkan tu juga sebahagian daripada tanda kebesaran Allah. Bila diperingatkan dengannya, dengan ayat Allah tu, apa? Kharru, mereka telah jatuh, telah menyungkur. Dia menyungkur tu, ini adalah dipanggil baris atas ni sebab apa? Ini hal. Mereka telah jatuh atau menyungkur. Hal, hal macam mana nak terjemahkan? Dalam keadaan mereka telah menyungkur dalam keadaan sujud. Mana dengar diperingatkan dengan ayat Allah tu, mereka telah menyungkur. Menyungkur tu bukan berdengkur. Dalam keadaan sujud kepada Allah. Okey, itu keadaan menyungkurnya. Ya, ada orang tersungkur macam-macam lah. Tersungkur keletihan pun tersungkur juga kan. Ini tersungkur dalam keadaan sujud. Inilah yang membezakan tu keadaan . Okey, kemudian apa dia orang buat ni? Wa sabbahu, mereka telah bertasbih. Mereka telah bertasbih. Fi'il apa ni? Fi'il madhi. Fa'il dia siapa? Hum. Dhamir tu, hum tu siapa? Ni, orang yang apabila diperingatkan dengan ayat Allah, mereka telah menyungkur dalam keadaan sujud dan mereka itu telah bertasbih. Tasbih tu yang mana? Perkataan apa? Subhanallah. Okey, itu bertasbih. Apa makna tasbih tu? Mensucikan Allah, menyucikan Allah daripada segala sifat kekurangan dia. Macam mana mereka bertasbih atau menyucikan Allah? Bi dengan hamdi rabbihim. Okey, ni dengan memuji Tuhan. Bertasbih dengan memuji Tuhan mereka. Wa sedangkan, atau yang lebih terjemahan dia, dalam keadaan. Sedangkan hum, mereka iaitu orang tadi, la yastakbiruna, mereka tidak sombong. Sebab tu sampai pada ayat ini sunat kita sujud, kerana Allah menyatakan hanya begini orang beriman. Kalau tak sujud tu rasa apalah, tak begini sepatutnya orang beriman. Sebab terbalik daripada sini, orang kafir diingatkan dengan ayat Allah, mereka tak mau sujud dan mereka sombong. Inilah keadaan orang kafir ketika mana Nabi berdakwah kepada mereka. Jadi kita pun sujud kerana beramal dengan ayat ini. Ni ayat ni sujud, sunat sujud. Kalau kita baca tak sempat sujud, kita apa? Baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tu kenapa? Kalau tak dapat sujud ni, untuk dapat tasbih dengan tahmid ni, dengan ni kita tak juga macam orang kafir. Sebab orang kafir dia tak nak sujud dan dia tidak mensucikan Allah dan mereka sombong. Kita tak dapat sujud, kita bertasbih subhanallah walhamdulillah, itu tahmid. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Jadi dalam keadaan mereka tu tak sombong. Boleh tuan-tuan dan puan-puan? Ya. Abang kena pilih, tolong saya. Macam tak smart . Ha, tak main lah. Apa yang sesuai? Mana? Tak main? Lagi dah? Tak ada lah. Tengoklah apa yang sesuai. Mereka menyungkur, kata terjemahan biasa kan. Tadi kalau terjemahan kamus, mereka jatuh. Okey, kalau tu kan?
mereka. carilah balik saya bagi kerja rumah lah. Yang suami tanya isteri apa yang paling sesuai, yang paling penting bila diperingatkan dengan ayat Allah, mereka itu turun untuk dalam keadaan sujud. Mungkin ada pemilihan yang tepat. Ini kena tengok dalam ilmu balaghah, kerana kenapa dia pilih perkataan kharru. Ini kena tengok. Kalau dalam bab ini tafsir Al-Kashaf Az-Zamakhsyari, dia biasa kenapa pemilihan itu. Kakak ada pendapat? Bukan perbuatan tak sengaja. Ini apa ni adalah apa ni perbuatan sengaja. Dia mahu menyungkurkan diri. Ada satu kak yang tersungkur ni dia dengan sendiri sengaja ketika berlakon. Okey, tuan-tuan itu kena apa fikir dalam bahasa Melayu yang lebih tepat lah. Ya, insya-Allah. Saya pun tak tahu nak dapatkan tepat. Ada persoalan lain yang apa ni yang tuan-tuan rasa perlu pada penjelasan dan perbincangan? Sakit pinggang tak ni? Ha? Boleh lagi ya? Kalau disuruh dibagi pilihan berdiri dengan duduk, agaknya mana nak? Nak duduk eh? Saya ni antara orang yang tak boleh duduk lama. Kalau pergi kenduri duduk lama tu lah, bertukar-tukarlah sila saya tu. Mengoh. Saya pun tak pasti sebab apa. Mungkin saya jatuh main bola. Okey, kita masuk ayat yang ke berapa tu? 16. Okey, tuan-tuan boleh bacakan? Tatajafa. Junubuhum. Anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ayat 16 eh. Okey, boleh lagi. Kita cari perkataan yang mudah-mudah dulu. Perkataan pertama, hum. Tuan-tuan dan puan-puan, dhamir apa dipanggil? Muttasil an. Dari haraf apa tu? Haraf jar. Kenapa bariskan bawah ni? Dua baris mati. Nak disambungkan, tak boleh berbunyi. Kalau nak matikan, kena sebut satu-satu an. Lepas tu al-madajir. Tapi bila nak disambungkan, lebih fasih disebut anil madajir.
Tapi kalau min al-muslimina, minal muslimin, itu yang lebih ringan, lebih fasih disebut. Okey, kita cek perkataan yang mudah dulu eh. Rabba, Tuhan. Hum, mereka. Mana ni perkataan yang orang Melayu tahu? Ini sebab popular. Khaufan tahu? Khaufan? Takut. Eh? Wa, cakap Melayu, tam'an. Tamak. Mana apa? Kita Melayu memahamkan tamak ni negatif dia eh. Tak, tak, dalam bahasa Arab semua keinginan yang melampau itu dipanggil tamak. Ya. Yeah? Biasa ditulis mengharap. Tapi mengharap tu ada perkataan lain dalam bahasa Arab eh. Sangat menginginkan. Wa min ma, ada dua perkataan. Apa dia tuan-tuan? Min, makna apa min? Dari ma, apa yang, apa yang ni isim apa? Isim mausul. Hum, mereka. Okey, seterusnya perkataan yang kita biasa pula. Yad'una. Da'a yad'u. Ma ber berdoa. Berdoa, yad'u daripada da'a, yad'u, doa. Mereka menyeru, berdoa. Berdakwah pun yad'una juga sama. Tengok mana yang sesuai lah. Yad'una, fi'il apa ni tuan-tuan? Mudhari'. Kalau huwa bunyi macam mana? Yad'u. Macam mana nak jalankan fi'il yang ada haraf illah ni? Cuba tuan-tuan buka buku sekejap. Buku jarang guna eh. Sebab saya tak duduk atas meja. Ini saya perasan buku. Buka muka surat 203. Muka surat 203. Okey, perkataan dia ialah ghaza, fi'il madhi ghaza, fi'il mudhari. Yaghzu, pattern dia sama dengan fi'il madhi. Da'a, fi'il mudhari dia yad'u. Okey, cuba tuan-tuan jalankan fi'il mudhari yaghzu tu ya. Macam mana nak jalankan fi'il mudhari yang hujung dia ada haraf illah, muka surat 203. Okey, cuba jalankan huwa yaghzu. Dia sedang berperang eh, maknanya. Okey, huma yaghzuan. Hum yaghzuna. Hiya taghzu. Huma hunna. Nampak tak? Hum dengan hunna sama tak? Sama pada haraf illah itu. Kalau ada haraf illah. Sebab nak matikan waw, jadi mati juga. Hum pun yaghzuna. Anhunna pun yaghzuna. Okey, cuba jalankan. Anta taghzu. Antuma. Antum. Taghzuna. Anti. Antuma. Antunna. Nampak tak? Antum dengan antunna jadi sama. Sepatutnya tak sama eh, tapi sebab haraf illah dia jadi sama. Ana. Ana auzu nahnu. Nahnu nauzu. Okey, cuba kiaskan pattern yang sama kepada yad'u. Sama pattern. Okey, cuba jalankan huwa yad'u. Huwa yad'u. Huma. Hum. Tengok yad'una. Ya, yeah? Bukan yad'una. Okey. Hiya tad'u. Ya. Huma. Hunna. Sama dengan hum. Hum hunna yad'una. Semula hunna. Hunna yad'una. Anta tad'u. Anta tad'u. Antuma. Antuma. Antum. Antum. Tad'una.
ya, bukan tad'una, tak, anti tad'ina, antuma, antunna, tad'una, ana, nahnu, nahnu nad'u. Okey, tuan-tuan, ini tuan-tuan tahu, tuan-tuan, ini tuan-tuan tahu sepatutnya razaq daripada perkataan razaqa. Fa'il apa ni? Fa'il madhi. Kalau huwa razaqa makna apa? Dia telah memberi rezeki. Kalau razaqna apa dhamirnya? Nahnu. Nahnu makna apa nahnu? Kami telah bagi rezeki. Okey. Yunfiqun pun perkataan biasa digunakan. Apa makna yunfiqun? Memberi nafkah, membelanjakan. Okey, membelanjakan, mensedekahkan. Ini fi'il apa ni tuan-tuan? Pangkal dia ya, hujung dia waw nun. Apa dhamir dia? Hum yunfiquna. Apa makna hum? Mereka membelanjakan atau mereka menafkahkan. Perkataan yang kita nak cari apa dia? Tatajafa. Masa tidak mencukupi untuk tengok kamus. Ha, tuan-tuan yang tahu makna apa tatajafa? Ini memang tak tahulah. Susah perkataan ni. Jarang digunakan dalam bahasa Arab. Dia bahasa klasik. Apa makna tatajafa? Jauh. Berjauhan. Ia. Okey, tetapi ini fi'il apa ni? Tatajafa fi'il madhi. Agaknya. Kalau fi'il madhi, apa hujah tuan-tuan? Fi'il mudhari, apa hujah kakak? Sebab ada ta eh. Okey, tak apa, macam inilah. Sebab masa tak mencukupi sangat. Janganlah berhujah-hujah panjang. Okey, tiba tuan-tuan tengok sefer 10. Macam mana bunyinya? Sefer 10. Ta tafa'ala. Background warna kuning eh. Tafa'ala. Sefer ini mengenal pattern-pattern perkataan. Eh? Bila kita dah ada acuan pattern ni, maknanya kita akan senang kenal dia di mana kedudukan dia. Fi'il mudhari' bunyi macam mana? Ya tafa'alu. Kalau tuan-tuan nak kiaskan di sini, dia fi'il madhi akan bunyi macam mana? Cuba bariskan. Tajafa. Itu fi'il madhi kalau kita nak mendakwa dia. Ya tak berbaris sebab apa? Haraf illah. Alif atau waw atau ya berada di hujung, memang tak boleh baris. Eh? Okey. Cuba tuan-tuan bariskan ya tafa'alu. Ya tuan-tuan, tolong. Ya tajafa. Ya tajafa. Okey. Nak jalankan ini penatlah. Nanti lain kali. Okey, sekarang ni kita jumpa ta tajafa. Pangkal dia ta, hujung dia tak ada. Kira bagi depanlah. Apakah dhamirnya? Cuba tengok fi'il mudhari dengan warna kuning. Ya. Yeah. Dengan warna kuning kebalikkan sifat kita fi'il mudhari pangkal dia. Hujung dia sepatut bagi depan ya tajafayu. Ini ta. Apa dia tuan-tuan? Ya? Yeah? Ya. Yeah. Hiya ke anta? Sini mazhab apa? Hiya. Sana anta. Sebenarnya dua-dua. Kalau tuan-tuan ingat fi'il mudhari', jangan sekali-kali nampak anta sahaja atau nampak hiya saja. Sebab hiya dengan anta sama. Lepas tu baru tuan-tuan kena pilih yang mana satu. Ini ia berjauhan ke atau engkau yang jauh? Ha, eh? Daripada sini baru kita boleh pilih. Tapi untuk permulaan mesti nampak dua-dua ini. Tatajafa. Kalau huwa ya tajafa, kalau hiya tatajafa, kalau anta pun tatajafa.
Okey, cuba tuan-tuan terjemahkan tata jafa dengan hia, hia, hia. Ia berjauhan. Okey, ia berjauhan. Fa'il dia siapa? Kaedah fa'il, cari isim bagi depan kalau ada yang melibatkan hia ataupun huwa. Kalau tak jumpa, baru cari dhamir sebenar. Ada tak isim bagi depan? Fa'il dia, mana dia? Ni, ni. Inilah fa'il dia. Junub makna apa? Lambung, lambung, rusuk ni. Ini asalnya janib sebelah makna dia, jamak dia ju. Ya. Yeah. Lambung ni kena sebut di sini. Apa makna junub buhum? Okey, lambung lambung mereka. Mereka tadi siapa? Ya, itu orang beriman tadi dia. Dalam ayat yang ke-15 tadi, ini ciri di mereka disambungkan di sini dalam ayat ke-16. Lambung-lambung mereka, iaitu lambung orang beriman ini, jauh, berjauhan, an dari madaji'i, itu madaji' tempat baring, tempat tidur. Ya, yeah? Dia buat apa? Dia tak tidur lah. Makna dia pada sepatut biasanya kita punya lambung ni di atas tempat tidur waktu apa? Malam. Tapi orang beriman ni lambung-lambung mereka ini rusuk mereka jauh daripada tempat tidur kerana bangun untuk bertahajud, ya. Tahajud tu mana bangun malam lah, ya. Untuk apa ni? Bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bangun tu mereka buat apa? Dia da'una. Mereka berdoa Rabbahum kepada Tuhan mereka. Okey, semula yad'una fa'il dia siapa? Hum, mereka orang beriman tadi. Maful lembih dia? Rabbah. Mereka berdoa kepada Tuhan. Di sini menyatakan alasan. Ini tak sempat, eh? Kalau sempat utang minggu depan lah. Ini menyata alasan kenapa mereka itu berdoa. Itu dia akan dikatakan ini dalam bab. Kita akan ingatkan saya kalau saya nak bincangkan maf'ulun li ajli. Okey, ini saya hutang minggu depan lah kalau tuan-tuan apa ingatkan saya. Kalau tak ingatkan hutang tak wajib bayar, eh. Dia menyatakan maf'ul li ajli ni dia ada dalam kita punya diagram warna purple. Ya, yeah, warna purple isim mansub. Cuba tengok warna purple. Isim mansub nombor 5. Isim mansub nombor 5 maf'ul li ajli. Dia adalah isim baris atas menyatakan sebab kenapa perbuatan ini dilakukan. Kenapa mereka berdoa kepada Tuhan? Khaufan, kerana, ha, dia menjawab kerana takut, ya, yeah? Wa tama'an, dan mengharap. Kerana takut dan mengharap, sangat mengharap kepada Tuhan mereka, ya, yeah? Ini okey. Seterusnya wa mimma, dari apa yang razaqna, kami telah rezekikan. Kami itu siapa? Allah. Allah. Apa daripada apa yang kami iaitu Allah telah rezekikan hum kepada mereka. Hum ni mesti jadi apa tuan-tuan? Maf'ulun bih. Mesti mereka ni yang kena bagi rezeki. Daripada apa yang kami telah rezekikan kepada mereka, yunfiquna, mereka belanjakan. Dia bukan belanja biasalah. Belanja untuk kebaikan baru dipanggil yunfiqun. Ya? Yeah? Belanja untuk kebaikan. Kalau pergi belanja sendiri dia tidak termasuk yunfiqun. Ya? Yeah? Ini masuk infak. Ya? Yeah? Infak di sini. Mereka belanjakan atau mereka sedekahkan. Ini menyambung ciri-ciri apa tadi? Orang yang beriman. Okey. Sakit dah pinggang nampak. Kak Zahra tak terdaya dah. Okey, kita finish mula, ya. Okey.
Tatajafa, ia berjauhan. Tapi kita kena sebut fa'il dululah, eh? Junubuhum, ya, lambung atau rusuk-rusuk mereka orang beriman itu tatajafa, berjauhan. An al-madaji'i, tempat-tempat tidur. Bermakna ini kalimah jamak. Jamak apa ni? Jamak taksir, eh. Okey. Okey. Jauh. Makna dia orang bangun pada waktu malam, yad'una, mereka berdoa, rabbahum, kepada Tuhan mereka. Kenapa terjemah kepada? Maf'ulun bih. Biasa kepada ataupun akan. Mereka berdoa akan Tuhan mereka, kepada Tuhan mereka. Khaufan, kerana takut. Wa tama'an, ya, sangat mengharapkan. Kerana sangat mengharapkan kepada Allah. Itu ciri dia yang ke seterusnya. Dan seterusnya, wa mimma. Okey, sebenarnya kalau nak terjemah bahasa Melayu biasa ni je. Wa yunfiquna, mereka membelanjakan, mensedekahkan, minma, daripada apa yang razaqnahum, apa yang telah kami rezekikan kepada, kepada tu kenapa? Maful lebih. Kami telah rezekikan kepada mereka. Dan mereka, iaitu orang beriman, menafkahkan, ya, iaitu harta daripada apa yang kami telah rezekikan kepada mereka. Wallahu a'lam bissawab.